Minis apa? Gulai. Gulai. Tadi. Ini sekumis bawang. Tak ada bawang. Cili api. Cili merah. Dengan kunyit hidup. Serai. Air. Okey, air panas. Dan kunyit. Sudah mendidih, kita masukkan santan. Macam sari dengan santan. Santan. Asam keping. Santan kita sikit. Sebab tadi ni cari sangat. Okay. Lepas suami dia. Sama santan kita. Habiskan je lah. Okay. Tunggu. Tunggu kak. Aduh. Tambah sikit lah sebab tak cantik ni dia. Lepas tu garam. Okay, okay. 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 Dah hampir dah hampir buat dah minta pun. Masukkan blending. Benda ni nanti dia keluar air. Okay, tunggu. Asam-asam ni kembang sikit. Okay, macam dah elok kejadian tu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mak kau. So, it goes in. Okay, ni salai. 6 ekor lah. Dia pun renang sikit. Alright. Tak payah nak. Jangan cari sangat lah. Ni dah okey. Tak payah lagi air blooming tu keluar lagi. So, my gulai kerisalai is done.